disco. Oh.
Dia kena ni kot. Dia kena guna ni. Night mode. Tengok dia bang, ada anak dia bang. Tu anak-anak dia. Ya, yeah, bang.
belajar bang. Lu bunyi dinosaur lah. Terbang tu bang. Tu bang, dinosaur lah tu bang. Dia makan tu bang. Dia makan dinosaur tu. Tengok lah bang sini bang. Tengok ni, jom. Sini tengok. Eh, jahat tu bang. Tu bang, dia makan dinosaur tu. Thank you.
Ha, dia bagi ikan. Hi, baby. Hi, baby.